Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, hari ini hari Sabtu 3 hari bulan Julai 2021. Okey, masih lagi di dalam minggu first week of July, which is permulaan bulan baru, minggu pertama pun belum habis lagi ya. Okey. So, terima kasih kepada mereka yang telah pun join channel Telegram Signalist. Okey, alhamdulillah sekarang ni baru ada dalam 15 subscribers. Terima kasih kerana menyokong ataupun support channel Signalist. Okey. And then berdasarkan poll yang dibuat daripada channel tersebut, pair yang menjadi pilihan minggu hadapan ialah 50%, if not mistaken, is pair GBP. Ya, pair GBP. Okey. Kita akan pergi untuk pair GBP sebentar lagi. Tetapi apa yang saya nak tuan-tuan aware ataupun apa yang saya nak highlight is kebanyakan pair USD. Okey, kebanyakan pair USD yang saya nampak, which is GU, EU, AU dan NU. Okey, berada di sekitar zon-zon terendah monthly. Okey, saya ulang, kebanyakan pair, especially pair USD, especially GU, EU, AU dan NU berada di zon-zon terendah monthly, which is kita akan cuba ungkai satu persatu. Kita go in roughly saja. Okey, sekarang saya buka pair GBP USD time monthly dan kita lihat sekarang price berada di sekitar price telah pun test, dia belum reject, dia baru test. MA5, MA10 high. Ini ialah antara kawasan re-entry buy di monthly setelah berlakunya, ini kita boleh panggil sebagai arah kukuh, ini juga kita boleh panggil sebagai arah kukuh, dan ini mungkin ada sedikit momentum. Tapi kalau kita buat line chart, ya ada keluar sedikit, which is momentum. Ini momentum, dia naik, dia tak bagi lagi re-entry, dan sekarang this particular candle last month tutup, belum tutup lagi tuan-tuan. Ini candle yang sedang bergerak untuk bulan ini. Okey, dan dia sudah pun mencari zon-zon MA5, MA10 low di monthly. Okey, so benda ni saya nak highlight. Okey, itu untuk GU. Kita pergi pada Euro USD, time frame yang sama tuan-tuan, time frame yang sama. Kita lihat price pada bulan lepas close dan reject MA5, MA10 low, antara zon-zon terendah di monthly. Okey, kat sini kalau kita lihat ada bacaan momentum, dan kat sini ada bacaan momentum, and then candle turun buat arah awal sell, tetapi dimatikan oleh this particular candle, which is still kita boleh katakan sebagai arah kukuh buy ataupun arah buy. Okay, arah kukuh buy ataupun arah buy. And then last month candle tutup tidak ataupun reject MA5, MA10 low. Okay, and then kita tengok AUD USD, macam mana rupa dia di time frame monthly. Okay, kita lihat perkara yang sama berlaku. This particular candle last month tutup reject MA5, MA10 low. Okey, kalau kat sini kita boleh lihat ada bacaan momentum buy di sini. Bacaan momentum buy, and then price datang. Kita lihat price turun, reject, naik atas pun reject, dan last particular candle last month this week price tutup tidak melepasi MA5 low. Okey, antara kawasan-kawasan kita mencari re-entry buy di monthly. Okay, and then kita pergi kepada satu lagi pair NZD USD, NU. Okay, NU.
Kita lihat perkara yang sama juga berlaku, which is last candle, tutup, this particular candle, tutup reject MA5, MA10 low, which is kawasan-kawasan re-entry berada di sekitar ini setelah berlakunya signal momentum buy, price turun, price datang, turun, reject, naik, tak berjaya membuat arah, buy, turun sekali lagi, test MA5, MA10 low, reject, dan sekarang adalah antara zon-zon terendah di monthly. Okay, so untuk yang suka bermain ataupun suka trade di time frame besar, especially setup monthly, kita tahu setup monthly amat jarang berlaku, entry monthly amat jarang berlaku, tetapi jika dia berlaku, tuan-tuan boleh collect pips yang banyak. Okay, so ada 4 pair yang kita lihat telah berlakunya setup re-entry buy di monthly, which is GU, EU, AU dan NU. Okay, bila ada setup, apa perlu kita buat tuan-tuan? Bila ada setup, kita akan filter di lower time frame, which is weekly dan juga daily, dan kita akan mencari setup-setup yang menyokong re-entry di monthly. Okay, okay. Maybe tuan-tuan boleh kita akan bahaskan kemudian mengenai setup ini. Tetapi apa yang saya nak highlight di time frame monthly untuk this particular pairs, which is majority USD, ada setup yang muncul di monthly. Dia nak jalan ke tidak bergantung kepada lower TF-nya. Okay, bergantung kepada lower TF, which is di weekly dan juga di daily, sama ada menyokong setup re-entry buy di monthly. Okay, okay, cukup sekadar itu. And then okay, kita move berdasarkan poll di channel Telegram. Major kebanyakan, ataupun saya boleh katakan more than 50% kalau tak salah saya, memilih pair GBP. Okay, memilih pair GBP. So saya akan concentrate dan cuba untuk memberi sedikit jangkaan, gambaran, mapping, analisa mapping dan juga trade idea mengenai pair GBP USD. Okay, pair GBP USD. Okay, so alang-alang kita dah buka di time frame monthly, kita akan analisa daripada monthly. Okay, kita teruslah analisa daripada monthly. Okay, sebelum itu seperti biasa kita akan meneliti perjalanan market terlebih dahulu di monthly, di mana kita boleh melihat sebenarnya di monthly masih lagi berada dalam keadaan sideways. Okay, naik atas turun, naik turun, naik turun, whatsoever, apa yang nak buat. Okay, so kalau kita lihat kenaikannya bermula di sekitar ini. Okay, kenaikannya bermula di sekitar ini. Okay, and then kita melihat di sini kenaikan ini disokong oleh satu bacaan di sini, which is ini ialah bacaan arah kukuh buy. Okay, di sini pun arah kukuh buy. Okay, arah kukuh buy, zonnya kita menunggu re-entry di sekitar MA5, MA10 low. Okay, reject, and then price naik, sekali lagi bacaan arah kukuh buy. Okay, sekali lagi bacaan arah kukuh buy. Arah kukuh buy ialah signal pertukaran trend daripada downtrend to uptrend. Itu clear, itu ciri asas basic. Dan ciri-ciri yang kedua, arah kukuh buy mestilah close melepasi MA5, MA10 dan juga mid BB. Okey, ni dan juga mid BB. Ini arah kukuh buy. Ini pun boleh kita katakan sebagai arah kukuh buy. Tetapi di sini dia juga telah break MA5, MA10 high, mid BB dan juga MA50, tuan-tuan. MA50. Okey, kalau kita lihat di sini tak berjaya break MA50, tak berjaya break MA50, tetapi this particular candle berjaya break MA50. And then kalau kita melihat price masih belum sentuh MA low, tuan-tuan. Price masih belum retest MA low. Kalau kita tengok kat sini dia turun pun tak retest lagi. Tapi kalau di sini tuan-tuan pun boleh kata re-entry buy, tak ada masalah. Tapi ciri-ciri re-entry buy tu tak ada. Okey, tak ada. Price naik dan ini price membuat bacaan momentum buy.
Okay, momentum buy kalau kita tukar kepada line chart, dia terkeluar sedikit daripada BB. So, kita boleh panggil sebagai momentum buy. Okay, kita boleh panggil sebagai momentum buy. Tapi ada setengah traders, dia kata actually body tu mesti close ke atas. Maknanya bucu body tu mesti close ke atas. Tapi kita ambil pendekatan, kalau dia tak jadi momentum buy tu, dia masih lagi arah kukuh buy ataupun arah buy, as long as dia break MA high, MA5, MA10 high. Okay, dia berlakunya kenaikan. Okay, and then price last month di sini tutup di sini, dan sekarang ni candle buka sudah pun retest MA5, MA10 low. Dia sudah retest, tapi syarat utama re-entry, candle mesti close. Ada setengah orang, ada setengah trader, bila touch dia entry, which is boleh, bukan tak boleh, tetapi kita kalau boleh kita tunggu that particular candle close terlebih dahulu. Okay, close terlebih dahulu. So candle ni masih belum close, tetapi dia punya what we call the indicator, dia sudah datang untuk test MA5 high. Okay, so dekat sini adakah ciri-ciri re-entry telah pun aktif? Sepatutnya kita akan tunggu candle close dulu. Tapi mungkin dia boleh aktif, mungkin dia akan berjalan, ataupun mungkin dia akan ambil sebulan dua lagi untuk berjalan. Itu biar market decide. Okay, okay, itu yang pertama. So sekarang ni kita ada zone yang kita boleh marking di sini. Okay, sebab kita ada satu zone yang kita akan monitor di time frame lower time frame, which is kita akan cuba melihat di weekly apa yang price sedang lakukan. Okey, di weekly kita melihat price di sini ada arah kukuh sell, di sini ada arah kukuh sell, dan candle sekarang masih lagi berada di sekitar ini, bermain dalam tempoh 2 minggu, bermain di sekitar ini. So kalau ada arah kukuh sell, kita akan menunggu re-entry sell di sekitar MA high di sini, ya, MA high. Dan kat sini sudah ada extreme sell, ada reverse candle, retest, turun, terus buat arah kukuh. Kita boleh panggil turun buat arah kukuh. Tapi untuk dia terus turun, dia perlu naik kat sini untuk buat re-entry. Kalau dia nak naik, buat bagi kita re-entry sell. Dan sini adalah antara zone-zone yang kita akan perhatikan. Okay, so kalau kita marking di mana, ya, di monthly, kita marking, and then kita muncul di weekly, ya, ini adalah zone-zone yang kita tunggu untuk kita ambil posisi buy untuk follow re-entry buy di monthly. Okay, kerana kat sini ada satu, saya boleh kata sebagai the nearest support, yang kita tunggu sama ada dia boleh datang retest balik, dia boleh datang retest, dia boleh datang reject, ataupun dia boleh pecah. Okay, itu kita faham. And then kita melihatkan EMA 50 masih lagi berada di bawah low BB. Okay, EMA 50 masih lagi berada di low BB. Okay, di low BB. So kalau kita tengok urutannya, overall trend masih trending uptrend, trend masih trending uptrend. Okay, clear, okay, itu di weekly. So kita move di time frame yang ketiga, which is di daily. Okay, time frame yang ketiga di daily. Okay, saya cuba kecilkan sedikit kotak ini, zone pemakaian kotak ini saya kecilkan sedikit di sekitar itulah. Okay lah, di sekitar itu. Okay, saya cuba. Okay, so apa cerita di time frame ketiga? Perlu diingat, untuk kita aktifkan re-entry di monthly, lower 3F kena support perjalanannya. Lower 3F akan support perjalanan. Saya punya ada lagging sikit, tuan-tuan. Tak apa, tak ada masalah. So kita tarik semula, kita melihatkan di monthly, kita mencari zone di sini, di sekitar ini. Okay, so kita move balik time frame daily. Okay, this one is saya panjangkan sikit lah, tak nampak, tuan-tuan. Saya pun pening juga ni. Okay, kita tarik sedikit lah. Okay, di situ, di sekitar itu. Okay, so okay,
So apa yang dapat kita lihat di time frame yang ketiga, which is inilah time frame yang kita akan gunakan untuk kita mencari setup, mencari signal dan setup, dan seterusnya mencari entry terbaik. Okey, mencari entry terbaik untuk kita follow setup re-entry buy di monthly. Tapi perlu diingat, macam saya katakan tadi, candle masih belum lagi close. Candle sedang bergerak untuk time frame buy. Kalau kita melihat, masih ada 27 hari lagi untuk candle itu bergerak. Okey, tapi dalam masa kita still boleh analyze dalam masa sama, kita melihat apa yang sedang terjadi di lower time frame. Kita tengok sekarang di daily. Okey, di daily kita melihat ada satu perjalanan. Ini ialah extreme buy, extreme sell, minta maaf, kita meneliti extreme sell, price datang, close melepasi low BB, ada reverse candle, ada retest candle. Okay, and then price naik, membuat bacaan MHV kerana tiada sebarang momentum, tiada sebarang momentum buy. So antara ciri-ciri utama MHV ialah price close tidak melepasi up ataupun low BB. So dalam kes ini ialah upper BB. Okay, so berada dalam keadaan MHV buy. Okay, and then price datang, dan this is arah kukuh sell. Sorry, this one is MHV sell. Sorry, tersalah pula. And then price datang membuat bacaan arah kukuh sell. Arah kukuh sell, ciri-ciri utama saya dah berulang kali menyatakan dia mesti close melepasi mid DB dan MA low. This is arah kukuh sell. And then bila ada arah kukuh sell, apa kita tunggu tuan-tuan? Re-entry sell. Okay, re-entry sell di sekitar MA high. Okay, ini adalah re-entry sell. Kalau tuan-tuan perhatikan, beberapa hari dia datang test 1, 2, 3, 4, 5, 6 baru dia jalan. Ya, ini yang kita katakan keadaan sideways DH4. Ya, keadaan sideways DH4 membentuk re-entry di daily. Saya ada discuss benda ini kalau dalam group channel, tuan-tuan boleh lihat, kita ada pernah discuss untuk pay ikat tak salah saya, Euro CAD. Adakah benar kita melihat? Cuba kita melihat DH4. Sideways yang panjang membentuk re-entry. Mana ni? Oh, dia lagging tuan-tuan. Minta maaf, dia lagging sekali lagi. Di situ baru muncul. Okey. Okey, tak tahu internet kuat ke tidak. Okey. This one. Sideways yang berpanjangan membentuk re-entry. Saya pun sudah sertakan satu video pada Cikgu Omar Ali. Sideways yang dipanjang adalah signal ataupun sign bahawa ada re-entry di TF besar. Okey. Okey. And then kita melihat ada re-entry zone di sini, re-entry, and then kita melihat ada bacaan momentum. Ada bacaan momentum di sekitar ini ya. Okey, 3 batang candle momentum. Okey, momentum ialah candle close melepasi low BB, menandakan signal untuk terus turun, untuk terus meneruskan perjalanan masih lagi kuat. And then price naik, reject MA high. So di sini adalah antara point-point untuk kita tambah entry ataupun tambah kita punya sell position untuk follow. Okay, untuk follow lagi, and then re-entry still berjalan, dia break this particular lower level. Okay, so dia break, so kemungkinan dia akan turun lagi masih ada tuan-tuan. So kita sekarang kemungkinan dia akan bagi re-entry sell di sini. Kalau price datang, reject, dia boleh bagi lagi re-entry sell di sekitar ini. Okey? So, jangkaan penurunan. Saya kebiasaannya menggunakan FMCBR untuk melihat sama ada sesuatu perjalanan itu sudah berakhir ataupun tidak. So, kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci di sini setelah berlakunya pemesahan CB1. So, CB1 ni di mana? CB1 ni di sekitar ini. Okey, ini adalah sekitar CB1. Kita melihat price membuat high di sini. Ini price terus turun. Ini arah kukuh sell yang memecahkan CB1. Satu tips saya bersaya tuan-tuan, arah kukuh sell yang memecahkan CB1, probability setup re-entry selepas itu boleh dikatakan tinggi.
Okey, tipsnya arah kukuh sel yang disertakan dengan pemecahan CV1, re-entry sel selepas itu kemungkinan besar atau possibility dia untuk berjalan is amat tinggi tuan-tuan. Amat tinggi. Okey, ini berdasarkan pemerhatian saya tuan-tuan boleh buat back test. Okey. And then sudah ada CV1, kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci dan kita melihat price sekarang sudah berada di sekitar kawasan. Price sudah pun break 261 tuan-tuan. Price sudah pun break 261. So kita marking, tandakan. Okey. Price sudah pun break dan 261 dan kemungkinan besar price akan cuba mencari zone 423 tuan-tuan. 423. Okey, so price kemungkinan akan mencari di sekitar ini. Kemungkinan besar akan mencari di sekitar ini. So saya tukar color ya tuan-tuan supaya senang sikit kita nampak pemakaiannya. Saya tukar color line. Ini pun saya tukar color line. Okey, cantik. Okey. So kebiasaannya bukan selalu, kebiasaannya sekiranya price datang break this particular level which is 261, price akan mencari level seterusnya which is di zone 423. Tapi dia tak semestinya dia akan terus cari. Dia ada pergerakan yang dia perlu completekan sebelum dia mencari. If dia mahu mencarilah, dia mahu mencari. Sebab kalau tuan-tuan perhatikan, saya ada bagi satu projection, bukan projection, saya katakan menjadi satu trade idea untuk GU, dan saya jangkakan price akan mencari zone-zone 423 lah untuk kita mencari zone-zone terbaik untuk kita cari buy di monthly. Itu dia punya reason why kenapa saya berkata sedemikian. Okay. So kita tarik shadow to body which is pair USD, kita akan tarik ke body. Kalau JPY kita akan tarik ke shadow. Kalau gold kita akan tarik ke shadow. Kerana JPY dengan gold kebiasaan dia akan buat spark, dia kata lebih sikit Okey. So kita sudah nampak satu analisa yang kita lakukan which is kalau ikutkan price masih lagi berpotensi untuk test this particular zone which is 423 ataupun this is the nearest support yang kemungkinan besar price akan test. Dan kalau kita perhatikan zone 423 dan juga this particular support berada di sekitar zone 423, okey. Itu poin utama yang saya nak cakap, saya nak bagi tahu tuan-tuan. Okey, jelas tuan-tuan. So adakah kita nak cari buy ataupun kita nak fokus sell? Itu persoalan utama. Sekarang ni kalau ikutkan kita masih belum ada setup masih belum ada setup pun di time frame daily. Signal sudah ada, setup belum ada kerana kita hanya menunggu re-entry sell di sekitar MA high di sini. So masih belum ada. Okay. So why not kita move to satu lagi TF which is H4. Okay, kita move to H4. Okay. Minta maaf tuan-tuan, serabut sikit nampak ni kalau macam ni. Okay. Kalau di H4 tuan-tuan, ini ialah keadaannya di H4. Okey, di H4 kita melihat jatuhan dan sekarang ni kita menjangkakan price akan cuba mencari MA5 high di sini. Okey, ini ialah zone re-entry buy di daily. Dan kalau kita melihat arah sekarang ni sudah ada pun arah kukuh buy. Okay, this one is arah kukuh buy. Saya besarkan sedikit tuan-tuan. Saya besarkan sedikit. Okey, ini adalah arah kukuh buy. Okey, kita melihat sebarang kejatuhan, tiada sebarang arah. Tuan-tuan ingat candle arah ni bukan senang-senang dia muncul lah, senang cerita. Bukan senang-senang dia muncul. So, kalau tengok kan, tiada sebarang arah kukuh dibuat daripada kalau kita lihatkan last arah kukuh buy buat dia di sini Di sini, and di kejatuhan. Okeylah, kita start di sinilah di sini. Dan sekarang ni berada di sini. Okey. So 24 hari bulan 6. Sekarang ni 2 bulan 7. Okey, di sini baru dibuat satu bacaan arah kukuh buy. Okey. So arah kukuh buy saudara ialah signal
ya, signal pertukaran trend daripada downtrend to uptrend, downtrend to uptrend. Okey, so bila ada arah kukuh buy, apa yang kita perlu tunggu? Kita akan perlu tunggu re-entry buy DH4. Okey, which is di sini. Re-entry buy DH4. Okey, kita perlu tunggu re-entry buy DH4. So, kita tak tahu apa yang akan berlaku, tetapi berdasarkan kepada arah kukuh buy di sini, dan tuan-tuan perhatikan this particular arah kukuh buy juga break CB1. Ingat tadi saya kata antara tips, saya beri tips is arah kukuh buy yang dalam masa yang sama break CB1. Ini bukan CB1 ya tuan-tuan, sebab dia sama level dengan IB, ya, sama level dengan IB. Arah kukuh buy yang disertai dengan pemecahan CB1, potensi setupnya untuk potensi setup tutup berjalan adalah tinggi, sedikit berbanding biasa. Okey, tetapi kita perlu faham market still 50-50. Okey, so bila ada arah kukuh buy, kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci, dan antara target-target yang selalu saya ambil, yang saya boleh katakan target selamat is di sekitar zon 161. Di sekitar zon 161 di sini. Okey, di situ. Okey. So, sekarang ini kita sudah ada signal. Kita sudah ada signal arah kukuh buy DH4. And then sekarang ni tugas kita hanyalah menunggu price untuk datang retest balik di MA5, MA10 low. Dalam masa yang sama, ini ialah zon IB. Okey, ini ialah zon IB. Kita tarik sampai ke bawah. Zon IB dalam masa yang sama ialah zon MA5, MA10 low. Okey? Jelas So, yang mana kita nak ambil dulu? Kita nak ambil sell di daily, kita nak tunggu sell di daily, ataupun kita nak buy dulu di H4? Saya terpulang pada tuan-tuan. Tuan-tuan trade di TF yang mana? Tuan-tuan scalping ke? Tuan-tuan swing ke? Terpulang pada tuan-tuan. Ya, maybe tuan-tuan nak ambil buy dulu untuk tunggu re-entry sell di daily, tak ada masalah, boleh tunggu. And then pergi bila reject di particular candle, baru tuan-tuan aktifkan re-entry sell delay, tak ada masalah. Sekarang ni kita buat top down analysis daripada monthly to H4. Saya buat sampai H4 je lah. H1 saya tak mau tengok lah tuan-tuan. Biar je lah, terlalu banyak sangat. Okay, okay. So, arah kukuh buy disertakan dengan pemecahan CB1. Target kita adalah di sekitar 161, which is di antara zon mahi MA5, MA10 high di daily. Okay, okay. So, di sini juga kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci, ya tuan. Sekarang ni CB1-nya berada di sini kerana kita pun nak ukur adakah jatuhan ini sudah pun selesai di H4. Sudah pun selesai ke tidak di H4. Kita boleh ukur, tak ada masalah, kita boleh ukur. Saya buat macam tu saja tuan, dia tak nak bergerak pula. Okey. So saya make sure dia rapat. Okey, this one is pemecahan CB1. Lihat arah kukuh buy disertakan dengan arah kukuh sell disertakan dengan pemecahan CB1. Setupnya insya-Allah kuat dan berjalan, insya-Allah. So kita tarik. Okey, sekarang price berada di price terah pun break 261. So kemungkinan besar price akan mencari 423. So adakah sell ini sudah pun selesai? Masih ada lagi kemungkinan untuk dia turun, masih lagi ada kemungkinan untuk dia turun. Tetapi kita tahu price bergerak secara zigzag, ya, secara zigzag. Okey. Dari segi overall, dari segi overall untuk setup DH4, saya melihat di sini pun sudah ada satu bacaan yang boleh menyokong buy DH4, which is ada bacaan divergent. Okey, bacaan divergent, which is price membuat new low. Price membuat new low dalam masa yang sama, AO membuatkan bacaan divergence. So kita melihat this one ada convergence membentuk wave ketiga, and then hidden divergence, this one membentuk wave keempat, dan ini ialah wave kelima. Okey, so kalau kita melakukan satu pengiraan wave counting, which is satu berada di sekitar ini ialah
Dan maaf ya, kadang saya kadang saya tak sangat menggunakan wave, tetapi saya mencari pattern-pattern di AO untuk pembacaan wave. Okay, satu di sini, ini kemungkinannya dua, kemungkinan yang saudara ini saya projection saja kerana wave kita ada alternate counting semua whatsoever. Ini sebagai wave 3. Ini membuatkan bacaan wave 4. Dan last wave is 5 di sini. Okay. So kita tahu bila ada satu complete 5 wave, kita perlu ada correction wave. Correction wave boleh dalam keadaan, selalunya kita ambil keadaan mudah dan membuat satu correction wave berbentuk ABC ke atas. Okey. Ini jangkaan sahaja membuat correction wave dalam bentuk ABC. Okey, A di sini, B di sini, dan juga C. Ini simple correction wave ABC. Okay. So okay, kita sudah ada. Okay. So kenapa saya katakan 5 wave dah komplit? Kerana ada wave 3 perlulah lebih tinggi, AO-nya lembahnya perlulah lebih rendah daripada wave 1. Wave 4 perlulah lebih tinggi daripada bacaan hidden divergence-nya, bukitnya perlulah lebih tinggi daripada wave 2, dan wave 5 haruslah lebih rendah daripada, lembahnya lebih rendah daripada wave 3, membentuk divergent, convergent, divergent, hidden divergent. Satu setup yang agak cantik untuk kita melakukan posisi buy. Okey, saya pernah discuss tuan-tuan mengenai setup buy di sini, which is SOP ketat FMCBR. Okey, SOP ketat FMCBR untuk mencari buy, which is antaranya berlakunya divergence, and then price berada di sekitar SNR ataupun SND, the nearest, which is dia ada di sekitar ini adalah zone, demand zone, and then price berada di sekitar 261, which is saya boleh katakan even though dia break, tapi dia masih boleh berada di sekitar tak boleh lah, dia tak berada di sekitar 261, tapi dia fail satu kita punya checklist. Okay. And then bila dah ada this one, perkara utama yang kita perlu tunggu ialah pemecahan CB1. Mesti ada IB, mesti ada CB1. Okay. So kat sini sudah ada IB, sudah ada CB1 pecah, sudah ada arah kukuh dalam masa yang sama memecahkan CB1. Okay. So terpulang kepada tuan-tuan, apa yang tuan-tuan nak tunggu, tuan-tuan boleh ambil buy dulu, tak ada masalah. If price datang reject MA5, MA10 low. Sekarang ni signal sudah ada, setup belum ada. Bila setup tak ada, kita perlu tunggu setup siap, tuan-tuan. Kita perlu setup siap terlebih dahulu, and then baru kita mencari entry terbaik. Okey? Okey. Saya rasa saya sudah bercakap panjang lebar. So sekarang ni kita telah pun melakukan top down analysis, which is kita melihat di monthly, kita melihat potensi re-entry buy, tetapi setupnya masih belum complete, masih belum candlenya masih lagi berjalan. And then di weekly kita melihat ada arah kukuh sell, kemungkinan berapa price akan datang untuk test MA5, MA10 high. Dalam masa yang sama still trending uptrend kerana MA50 masih lagi berada di bawah low BB. Di daily kita melihat ada satu momentum disusuli oleh re-entry, and then ada lagi arah sell, kemungkinan price akan datang naik melihat di sekitar zone MA high untuk terus turun untuk mencari zon-zon di sekitar Mahi di weekly. Okey, Mahi di weekly kemungkinan. And then DH4 kita melihat sekarang price sudah ada bacaan signal arah kukuh. Baik berlakunya pembacaan CB1 dalam keadaan masa yang sama, ada divergent which is mengkomplitkan wave penurunan di wave 5, and then sekarang berlakunya correction wave dalam berbentuk simple basic ABC. Melakukan penaikan Fibonacci, kita menganggarkan dia akan
target lah kalau kita nak cari buy, kemungkinan besar dia akan mencari di sekitar zon 161, which is dalam masa yang sama is zon-zon mahir di daily. Okay. So secara ringkasnya, secara overall conclusion, setup masih lagi belum terbentuk, even though di H4 signal sudah ada, tapi setup masih belum terbentuk. Di daily pun sudah ada signal, setup masih belum ada. Di weekly signal setup belum siap, di monthly setup pun masih belum siap. Kita hanya ada signal tapi setup belum siap. Sekarang ni terpulang pada tuan-tuan untuk follow yang mana satu, untuk follow setup H4 ataupun untuk follow setup daily, ataupun follow setup weekly, ataupun follow setup monthly. Okay, terpulang pada tuan-tuan. Ini adalah berdasarkan kepada pool. So tuan-tuan kebanyakan pilih pair GBP, so saya pilih pair GBP USD GU. Okay, okay tuan-tuan, itu saja daripada saya. Semoga analisa mapping ataupun trade idea ini memberi sedikit gambaran untuk kita fokus kepada setup-setup yang bakal muncul ataupun yang akan muncul ataupun yang sudah muncul untuk minggu hadapan, dan kita menunggu peluang-peluang yang terbaik untuk kita mencari entry. Saya suka ingatkan, kita hanya menunggu setelah ada signal, kita perlu tunggu setup. Apabila ada setup, barulah kita aktifkan pembacaan multi time frame untuk mencari entry-entry yang terbaik, dan perlu disusuli dengan penggunaan money management ataupun risk dan reward yang betul. Okey. Okay, terima kasih kepada sekali lagi pada siapa yang subscribe ataupun di particular channel. Siapa yang belum subscribe boleh subscribe channel YouTube Signalis, dan pada siapa yang berminat boleh masuk ataupun join grup Telegram Signalis yang saya baru create saja minggu lepas. Sekarang ni alhamdulillah sudah ada dalam 15 ke 60 orang. Kalau tuan-tuan boleh bertambah, insya-Allah saya akan terus, kita akan ada lagi sesi-sesi, maybe kita akan buat kelas ataupun kita akan buat discussion through online discussion ataupun whatsoever. Tapi target saya, kita at least kita akan grow dulu this particular channel at least sampai 50, and then baru kita akan move to the next process. Okay, sekian dulu pada saya. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay home, stay safe. Assalamualaikum.